Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Syafiq Dini bin Muhammad Zainal Nama metrik saya A6183 Hari ini saya akan menceritakan Tentang bagaimana perkembangan janin dalam kandungan Perkembangan janin dalam kandungan Menggambarkan salah satu tanda kekuasaan Allah SWT Proses yang begitu teliti dan tersusun ini Menunjukkan bahawa kebiasaan Allah SWT dalam menciptakan manusia Dalam Al-Quran telah menceritakan tentang pembentukan janin Sejak 1400 tahun yang lalu Sebelum penemuan moden mengenai bidang Embryologi firman Allah SWT dalam surah Al-Mu'minun ayat 12 hingga ayat 14 A'udzubillahi minasyaitanir rajim Wa khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin ثم خلقنا النطفه علقه فخلقنا العلقه مدغه فخلقنا المدغه فخلقنا المدغه عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشاناه خلقا اخر فتبارك الله احسن الخالقين صدق الله العظيم Maksudnya Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia Daripada saripati Berasal daripada tanah Kemudian kami jadikan air mani yang disimpan Dalam tempat yang kukuh iaitu rahim Kemudian air mani itu kami jadikan sesuatu yang melekat Lalu sesuatu yang melekat itu kami jadikan segumpal daging Dan segumpal daging itu kami jadikan tulang belulang Lalu tulang belulang itu kami bungkus dengan daging Kemudian kami jadikannya makhluk yang berbentuk lain Maha suci Allah Pencipta yang paling baik Berdasarkan ayat ini Allah SWT menunjukkan Tentang urutan perkembangan janin Yang bermula daripada setitis air mani Kemudiannya menjadi darah beku Dan seterusnya menjadi daging dan terbentuknya tulang dan otot dan akhir sekali menjadi makhluk yang sempurna ia membuktikan kuasa Allah SWT yang selari dengan sains antara ayat yang yang menjadi perbahasan dalam Al-Quran antaranya yang pertama dalam ayat yang terakhir dalam ayat yang ke-14 iaitu Allahu Akbar wa Azim Fatabarakallahu ahsanul khaliqin Sadaqallahu yang bermaksud Maha suci Allah pencipta yang paling baik dan tafsir Ibn Kadir beliau menekankan bahawa ini adalah hujan kepada Allah SWT sebagai sebaik-baik pencipta Antara fakta sains Yang terkandung dalam Al-Quran Dari ayat 12 hingga 14 dalam surah Al-Mu'minun Salah satunya adalah perkataan Lutfah Yang bermaksud uh, Organ pembiakan seks lelaki dan perempuan Iaitu bagi lelaki sperma Dan bagi perempuan ovum Selain itu Perkataan Alakah Yang bermaksud segumpal darah Ataupun Sesuatu yang melekat Dan seterusnya Perkataan mudabah Yang bermaksud Ketulan daging yang dikunyah Dan akhir sekali Perkataan yang bermaksud Pembentukan tulang dan daging Dalam ayat yang ke empat belas kesan jika sebenarnya kita mendalami tentang pembentukan janda dalam kandungan ini antaranya ialah yang pertama kita dapat memakan keimanan kita kepada Allah SWT kerana ayat yang diturunkan berkaitan perkembangan janda dalam kandungan ini telah menunjukkan kerana Allah SWT menciptakan manusia daripada air mani yang sangat hina bermula dengan air mani yang sangat ini dan berakhir dengan menjadi makhluk yang sempurna. Jadi perkara ini sangatlah penting pada manusia agar sentiasa menyedari tentang asal usul kejadian mereka dan tunduk kepada kekuasaan yang dan tunduk kepada kebesaran yang telah ditunjukkan oleh Allah SWT Oleh itu, perkara ini dapat menerima kita bahawa kehidupan ini bukanlah secara kebetulan tetapi sepenuhnya diciptakan oleh Allah yang penuh hikmah dan sebab-sebab yang tertentu Selain itu, kesan mendalami sepenuhnya tentang perkembangan janin dalam kandungan ini juga dapat memberikan kita ke kefahaman tentang kesedaran untuk menjaga kandungan serta kesedaran untuk menjaga kesihatan ibu yang sedang berada dalam kandungan Seperti yang kita tahu, proses perkembangan janin ini adalah sangat halus dan terperinci Oleh itu, pemakanan ibu tahap kesihatan serta emosi perlulah memainkan peranan penting untuk pembentukan bayi. Dalam Al-Quran telah melegaskan bahawa janin telah uh, janin berkembang di koror makin iaitu yang bermaksud sebagai rahim rahim ibu yang Allah yang Allah SWT telah menjadikannya sebagai suatu tempat yang sesuai untuk perlindungan janin tersebut oleh demikian ibu bapa perlulah lebih bertanggungjawab dalam menjaga kandungan serta ibu yang sedang kandung, ibu yang sedang kandungan itu juga perlulah menjaga tahap kesihatannya bukan sahaja tahap kesihatan namun makanan dan emosi juga dan akhir sekali elakkan daripada perbuatan yang boleh membahayakan pembentukan janin tersebut akhir sekali antara kesan antara kesannya juga termasuklah dapat mewujudkan sifat menghargai nilai kehidupan ini sejak dalam kandungan lagi. Dalam al-Quran, Allah Subhanahuwataala telah menjelaskan tentang pembentukan janin secara bertahap sehingga menjadi suatu ciptaan yang sempurna berserta dengan tiupan roh. Hal ini menunjukkan bahawa kehidupan sudah bernilai sejak kita dalam kandungan lagi dalam Islam kita sangatlah menolak tentang berkaitan pengguguran kandungan tanpa sebab yang sah seperti contoh kerana takut akan kematian uh, selain itu seperti malu untuk berhadapan dengan orang ramai serta takut untuk berhadapan dengan kemiskinan oleh itu masyarakat perlulah dididik sepenuhnya untuk menghormati serta melindungi kehidupan seperti yang kita bincangkan dalam tajuk ini kehidupan yang dimasukkan adalah janin yang berada dalam kandungan tersebut kesimpulannya berdasarkan keseluruhan yang telah dibincangkan sebentar tadi ia dapat menegaskan bahawa Al-Quran adalah mukjizat sepanjang zaman yang membimbing manusia mengenal asal usul diri dan kembali beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya sentiasa berada di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah itu sahaja daripada saya. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk itu datang daripada kelemahan saya sendiri. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh